A. Alligator. B. Bear. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Narwha. O. Octopus. P. Pig. Q. Quail. R. Rabbit. S. Scorpion. T. Turtle. U. Unicorn. V. Vulture. W. Whale. X. Xiphias. Y. Yak. Z. Zebra. Thank you.